dan Menteri Keuangan. Pertamanya, Perdana Menteri merangkap Menteri Keuangan Datuk Seri Najib dan Timbalan Menteri, pertamanya di Jabatan Perdana Menteri Datuk Yang Berhormat Datuk Razali Ibrahim, Timbalan Menteri Keuangan Datuk Chua Tee Yong dan Timbalan Menteri Keuangan Datuk Johari Abdul Ghani. Timbalan Perdana Menteri dan juga merangkap Menteri Dalam Negeri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid bin Hamidi. Timbalan Menteri Datuk Noh Jazlan dan Tuan Masir Anak Kujat. Menteri Kebangkitan Datuk Seri Liao Tiong Lai. Timbalan Menteri Datuk Aziz Kaprawi. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam. Timbalan Menteri Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Ma Siu Kiong. Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Muhammad Nazri. Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Yang Berhormat Datuk Mas Irmiyati binti Samsudin. Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin bintun Hussein. Timbalan Menteri Datuk Wira Muhammad Johari Baharum. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa bin Muhammad. Timbalan Menteri Datuk Haji Mat Mazlan dan Senator Datuk Lee Chi Leong. Menteri Tenaga Teknologi Hijau dan Air Datuk Seri Panglima Dr. Maximus Ong Kili. Timbalan Menteri Datuk Seri Dr. James Dawus. Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Datuk Amar Douglas Ugah Embas. Timbalan Menteri Datuk Noria Kasnon. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Ahmad Sabri Cik. Timbalan Menteri Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman. Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Timbalan Menteri Datuk Alexander Natalinggi dan Datuk Ahmad Jazlan bin Yaakob. Menteri Kewangan Kedua Datuk Seri Husni Muhammad Hanaslah. Menteri Luar Negeri Datuk Seri Anifah Aman. Timbalan Menteri Datuk Seri Rizal Marikan, Naina Marikan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Yang Berhormat Meja Jeneral Besara Datuk Seri Jamil Khair. Timbalan Menteri Yang Berhormat Senator Datuk Dr. Ashraf Wajdi. Menteri Jabatan Perdana Menteri Yang Berhormat Senator Datuk Seri Idris Jala. Menteri Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Panglima Joseph Kurup. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Wilfred Madius Tangau. Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Yang Berhormat Datuk Dr. Abu Bakar. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Hajah Rohani. Timbalan Menteri Datuk Azizah Mat Dom dan Senator Datin Paduka Chiu Mei Fan. Menteri Jabatan Perdana Menteri Datuk Joseph Intulu Anak Belaun. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Haji Fadilah. Timbalan Menteri Datuk Rosnah. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Richard Riot. Timbalan Menteri Datuk Ismail Mutalib. Menteri Wilayah Datuk Seri Tengku Adnan. Timbalan Menteri Senator Datuk Dr. Loga. Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Idris Yusof. Timbalan Menteri Datuk Yap alias Mary Yap. Menteri Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Syahidan Kasim. Menteri Jabatan Perdana Menteri Senator Paul Loh Seng Kwan.
Menteri Belia dan Sukan Yang Berhormat Khairi Jamaluddin, Timbalan Menteri Datuk Saravanan, Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Rahman Dahlan, Timbalan Menteri Datuk Halimah, Menteri Jabatan Perdana Menteri Puan Hajah Nancy, Menteri Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Wahid Omar, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Wee Ka Siong, Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Yang Berhormat Datuk Hamzah Zainuddin, Timbalan Menteri Senator Datuk Paduka Ahmad Bashar, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Dr. Wan Junaidi bin Tuanku Jaafar, Timbalan Menteri Datuk Haji Hamim, Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahathir Khalid, Timbalan Menteri Tuan P. Kamalanathan dan Senator Tuan Chong Sin Yun Un, Menteri Komunikasi dan Multimedia Yang Berhormat Senator Datuk Seri Panglima Dr. Muhammad Saleh bin Tun Said Kruak, Timbalan Menteri Datuk Jailani, Menteri Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Azalina Datuk Osman, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Kedua Datuk Seri Ong Kat Chuan. Itulah senarai anggota-anggota kabinet dan menteri-menteri baru terdiri daripada Yang Berhormat Datuk Wilfred Madyos, Yang Berhormat Datuk Hamzah Zainuddin, Datuk Dr. Wan Junaidi, Datuk Seri Mahathir Khalid, Datuk Seri Azalina bin Datuk Osman Said, Datuk Seri Ong Kat Chuan dan Senator Datuk Seri Panglima Datuk Muhammad Saleh. Timbalan-timbalan menteri yang baru, Yang Berhormat Datuk Wira Muhammad Johari Baharum, Datuk Mas Irma Yati, Datuk Nur Jazlan, Senator Datuk Dr. Ashraf Wajdi, Senator Tuan Chong Sin Woon, Datuk Seri Rizal Marikan, Datuk Ahmad Jazlan Yaakob, Yang Berhormat Tuan Masir Anak Kujat dan Yang Berhormat Datuk Johari Abdul Ghani. Rombakan kabinet ini dibuat bagi tujuan memperkokohkan lagi barisan jemaah menteri dalam menghadapi cabaran menguruskan negara sebelum pilihan raya umum ke-14. Keputusan saya menggantikan Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Mahyudin Yassin dengan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi serta 4 orang menteri dan seorang timbalan menteri, dan perubahan portfolio dibuat setelah mengambil kira pertimbangan politik dan kepentingan pentadbiran. Ini bagi memastikan pentadbiran di bawah saya terus committed, sentiasa fokus kepada usaha pembangunan negara sebagaimana yang telah dijanjikan oleh Kerajaan Barisan Nasional kepada rakyat pada pilihan raya umum ke-13. Bagi tujuan ini, jemaah menteri perlu bertindak sebagai satu pasukan yang jitu dalam apa juga keadaan melangsungkan agenda pembangunan negara serta menguruskan isu-isu negara yang berbangkit agar dapat bertindak dengan berkesan. Saya boleh menerima perbezaan pendapat dan kritikan sebagai sebahagian dari proses dalam membuat keputusan. Namun, sebagai anggota kabinet, perbezaan pendapat dan pandangan tidak sepatutnya dilakukan di forum terbuka yang boleh menjejaskan pandangan umum terhadap kerajaan serta negara. Ia juga bertentangan dengan konsep tanggungjawab bersama ataupun collective responsibility. Keputusan menggantikan Tan Sri Mahyudin merupakan satu keputusan yang amat sukar, tetapi terpaksa saya lakukan agar jemaah menteri dapat bergerak sebagai satu pasukan yang jitu. Di kesempatan ini,
saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan terima kasih di atas khidmat bakti yang telah dicurahkan oleh Tan Sri Mahyudin. Begitu juga oleh menteri dan timbalan menteri yang kini tidak lagi bersama dalam pentadbiran kerajaan. InsyaAllah, saya yakin senarai kabinet yang baru ini dapat meneruskan hasrat kerajaan untuk menjayakan segala perancangan yang telah dijanjikan, meningkatkan keyakinan serta sokongan rakyat kepada Kerajaan Barisan Nasional. Okay. So, terima kasih. Salam.